Komuniti peniaga Cina di Sarawak digesa bekerjasama dengan rakan Bumi Putra mereka untuk membangunkan kawasan Kuching, Samarahan dan Serian sejajar dengan strategi pembangunan Greater Kuching yang dirancang kerajaan negeri. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, melalui penubuhan Greater Kuching Development Agency, kerajaan negeri telah memperuntukkan RM1.5 bilion untuk membangunkan ketiga-tiga kawasan itu dari segi sektor pertanian. Menurut Tan Sri Abang Johari, ia membabitkan pertanian pintar, pertanian moden dan sektor pelancongan. Katanya lagi, kawasan berkenaan adalah kawasan yang akan dinaik taraf dari segi pergerakan dengan sistem transit aliran autonomi ART di mana sistem pengangkutan moden menggunakan hidrogen sedang dilaksanakan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Tahun Baru Cina, Anjuran Persekutuan Cina Kuching, Samarahan dan Serian di Kuching malam tadi. Katanya, idea pembangunan berkenaan turut diakui oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai pembangunan bandar sangat terancang.